Aku melek, boleh. Nasi campak aku punya snowball. Eh, campak aku punya snowball. Kita main long shot ah. Long shot, long shot. Oi. Dahlah korang, aduh, let's have some fun instead of, you know, killing people hari-hari. Yes. Sekejap panggil kereta baru, aku panggil go-kart modern. Aku dah cong dulu. Eh, macam nak angkat snowball? Call Meriwether. Meriwether. Apa lah call? Tak ada benda pun. Left D-pad lah, bodoh. Meriwether eh. Meriwether ada Meriwether. Eh, hari kau legit call Meriwether? Tak. Eh, jangan jebak aku. Oh, kau campak, eh, campak kepala aku. Nogak terus tu. Sakit ke? Aku nak kena real life boleh tak? Boleh, boleh. Tapi kalau dekat Singapura, orang campak batu lah selalu. Snowball tak ada. Kat Amerika campak grenade. Mampus. Eh, dia ada footstep lah. Oh, cool lah dia. Kan, eh, ni footstep apa ni? Barang binatang apa ni? Eh, binatang babi kau. Okay, aku jom. Okay, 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 cepat, cepat. Siapa knock kan? Siapa knock out dulu? Out. Okay? Okay, ya, sabar. Kau link snowball dulu. Sabar, sabar. Aim kepala, aim kepala. Sabar, sabar, sabar. Ready? Reto. Eh, bodoh. Bodoh. Cheating K disqualified. Cheating disqualified. Eh, macam dah jalin. Cheap. Eh, salah. Salah kereta aku panggil. Oh. Jangan aim aku, korang dua. Jibai korang dua ni. Oh. Ari! Ari tengah ambil pun. Kau, kau dalam aku ni motor. Dalam motor pun. Eh, out. You out, bitch. Back, go back, go back. Fuck you, eh. Hari, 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 hari. Tak ada, tak ada, tak ada. Hari dah tak ada. Bodoh. Bodoh. Eh, apa yang dia masuk dalam game? Dia masuk dalam game ni lagi. Tak tahu mana. Apa aku gesa? Eh, lu, Mat. Eh, kau dah ajak. Eh, oh, kau tak nak. Eh, cik. Aku lose lah. Eh, sah. Baby tak kena-kena ni. Itu yang aku pelik tu. Ui, lagi sikit. Eh, bodoh belakang aku. Sial semua. Hari lu, hari lu. Hari ni dia. Cik, macam cek pun hari. Oh, damn. Flick. Sana bodoh syak. Eh, jom buat afi. Cik dah, malas. Aku dengar ni, baby belum mati-mati. Ah, baby, baby menang. Kau menang, kau fikir kau dapat apa? Kau nak knock balik je, knock, knock, knock. Eh, bodoh! Korang dapat ni, Azia. Kau nak ambil. Itu lah, luat. Ari. Ari, kesian. Firework. Mana sebelum mana? Firework. Firework. Oh, firework. Firework.